Israel has begun attacking targets in Gaza from the sea while continuing with its aerial bombardment of the coastal enclave. Witnesses claim to have heard dozens of shells apparently fired from Israeli warships. A media center in Gaza.
اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا الله يا Tuhan kami, kami letakkan Engkau di leher musuh-musuh kami, dan kami mohon perlindungan kepada Engkau dari kejahatan-kejahatan mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, hancurkan kesatuan mereka, leburkan kumpulan mereka, ceraikan pakatan mereka, goncangkan kaki-kaki mereka, dan perintahkanlah kepada mereka di kalangan tentera-tentera-Mu, ya Allah. Wahai Tuhan yang maha mengalahkan, Tuhan yang maha perkasa dan maha pembalas. Ya Allah, Tuhan yang menurunkan Al-Quran, yang menggerakkan awan, Tuhan yang menewaskan tentera-tentera Ahzab, tewaskanlah mereka dan berilah pertolongan kepada kami untuk menewaskan mereka. Tewaskanlah mereka dan berilah pertolongan kepada kami untuk menewaskan mereka. Tewaskanlah mereka dan berilah pertolongan kepada kami untuk menewaskan mereka. Cukuplah Allah bagi kami. Cukuplah Allah bagi kami. Cukuplah Allah bagi kami.
sebaik-baik penolongmu. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sekata, usah tak sumpah sirah sendiri.